Alhamdulillah, Alhamdulillah wa alamin, Wassalatu wassalamu ala rasulillah Al-Nabiyyul Amin Wa ala alihi wa sahbihi wa min walahu aa, Kita sambung Siri yang kedua daripada Tajuk aa, Amarah yang Zalim Amarah yang Zalim itu sifat amarah yang aa, Melampau ataupun melebihi batasan Berkata Imam Al-Ghazali rahimahullah Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa seorang lelaki berkata wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkanlah aku dengan dua amal perbuatan dan aku sedikit melakukannya. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu anhu uh, menceritakan bahawa seorang lelaki dia uh, minta kepada Nabi SAW, Ya Rasulullah, murni bi amalin wa uqallil. Uh, perintahkanlah daku dengan satu amalan dan amalan itu tidak tidak terlalu banyak untuk aku melakukannya. Jadi mungkin dia mengadu tentang ketidakkemampuan dia untuk beramal maka dia aa, memohon dari Nabi sallallahu alaihi wasallam amal yang ringkas. Maka Nabi berkata kepada dia sallallahu alaihi <stuh> wasallam la taghdab. Jangan kamu marah. Ha, Jangan kamu marah. Orang itu mengulangi lagi. Ha, dia minta lagi. Ha. Lalu Nabi bersabda lagi la taqdab janganlah kamu marah jadi nabi mengulangi amalan yang sama iaitu uh, menahan kemarahan Hadis diriwayatkan oleh al Imam Al-Bukhari rahimahullah. Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata. Ya Ibnu Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma, dia berkata, aku pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katakanlah kepadaku satu ucapan yang aku sedikit melakukannya, mudah-mudahan aku dapat memahaminya. Abdullah bin Amru, bukan Abdullah bin Omar. Abdullah bin Amru. Kena betulkanlah. Ibnu Amru. Abdullah, Abdullah bin Omar. Ibnu Omar, ya betul. Selepas ini bau Abdullah bin Amru. Itu telangkau. Ibn Umar berkata. Hampir sama dengan hadis tadi juga. Qal uh, tulir Rasulillah. Qul li qawlan wa uqaliluhu. La'alli. Bukan uqalil. Eh? Kita kena baca uqalil. Ya Rasulullah murni bi amalin wa aqlil. Hmm? Ha, wa aqlil mana fi al-amar. Ha? Qul li qawlan wa aqlilhu. La'alli a'qilhu. Ya, ya Rasulullah. Aa, sebutkan kepada aku satu ucapan. Satu ungkapan. Yang ringkas, yang padat. Wa aqlilhu. Dan sedikitkanlah. Ya eh uh, ibarat dia jangan terlalu panjang la ali mudah-mudahan aku dapat memahaminya. ini pernah pindahlah yang tadilah wa rasulullah perintahkan aku dengan satu amal perbuatan wa aqlil nah, Ringkaskanlah dia uh, ringkaskanlah uh, apa ni uh, uh, agar aku dapat memahaminya dengan mudah Ibnu Umar berkata aku pernah berkata kepada Rasulullah SAW katakanlah kepada aku satu ungkapan yang aku sedikit melakukan uh, ini pun kena pindah katakanlah kepada aku ya Rasulullah satu ungkapan wa aqlilhu dan uh, sedikitkanlah ringkaskanlah ucapan itu la'ali aqiluhu mudah-mudahan aku dapat memahaminya dengan mudah Nabi SAW bersabda janganlah kamu marah kemudian aku mengulanginya dua kali dan selalu dijawab yakni masih dijawab dan ya, masih dijawab oleh baginda janganlah kamu marah Dari Abdullah bin Amru bahawa ia pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah yang dapat menyelamatkanku dari murka Allah? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda janganlah kau marah. Janganlah tawadhu, janganlah kamu kau marah. Hadis uh, ini diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani dalam Mu'jam dalam Makarim Al-Akhlaq. Ibnu Abdul Bari di dalam At Tamhid yang ini begitu juga diriwayatkan oleh direkodkan oleh Ibnu Abdul Bari dalam kitab Tamhid dengan sanadnya hasan dan Ahmad begitu juga uh, diriwayatkan oleh Imam Ahmad penanyanya adalah Abdullah bin Amr jadi Allah bin Amru bahawa dia pernah bertanya kepada Rasulullah apakah yang dapat ku dari murka Allah Nabi bersabda janganlah kau marah. Ibn Nas'ud anhu berkata Rasulullah bersabda Ma ta'unduna sur'ata fikum Qulna alladhi la tasra'u rijalu qala laysa dhalika walakin alladhi yamliku nafsahu 'ala al-ghadab Nabi pernah bertanya sahabat-sahabat dia siapakah yang kamu anggap perkasa Kami menjawab orang yang tidak bisa dikalahkan oleh siapa pun. Nabi SAW bersabda bukan itu. Tetapi orang yang dapat mengendalikan dirinya pada saat marah. Hadis-hadis nah, sahih muslim. Jadi orang yang sebenarnya kuat kata Nabi adalah orang yang boleh atau yang mampu mengendalikan kemarahannya. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah bersabda orang kuat itu bukanlah orang yang menang gulat dan bergusti tetapi orang kuat adalah orang yang dapat mengendalikan dirinya pada saat marah. Ya, para sa'at laysa shadid bisur'ah wa annamashariq alladhi yamliku nafsahu anil ghadab. Hadis Bukhari dan Muslim. Tentang firman Allah dalam surah Al Imran ayat 39 tentang Nabi Yahya. Demi hayani wa sayyidan wa hasur. Kata Allah dia adalah uh, seorang yang, yang akan menjadi pemimpin dan hasuran serta dipelihara. Serta dipelihara akan dipelihara. Ikrimah nasul tabi'in mufassir kata dia sayyidan pemimpin ialah orang yang tidak dikalahkan oleh kemarahan sayyidan itu maksud dia Nabi Yahya alaihi salam ini uh, disebut oleh Allah sayyidan wa rasulullah Fanadatul Malaikah ayat 30 ayat 39 ya. Kunalika da'a Zakariya Rabbah. Ya kunalika da'a Zakaria Rabbahu. Jika itu Nabi Zakaria berdoa kepada Tuhannya Ya Rabb, qala Rabbi rahab li min ladunka tayyibah innaka sami'ud du'a. Ya Nabi Zakaria berdoa kepada Allah wahai Tuhanku kurniakanlah kepadaku dari sisimu zuriat keturunan yang baik. Sesungguhnya engkau sentiasa mendengar dan mendengar doa permohonan. Lalu diseru ia oleh malaikat. Panadatul malaikat wa salfi salifil mihrab. Lalu Nabi Zakaria diseru oleh malaikat ketika ia sedang berdiri salat di mihrab. Katanya, An-Nallah yubashiru kami Yahya, sesungguhnya Allah memberi khabar gembira kepadamu akan kelahiran seorang anak yang bernama Yahya. Musadir kami kalim, kalimat di di mana anak yang akan Allah kurniakan kepada kamu yang bernama Yahya ini adalah yang beriman dengan kalimah dari Allah. Sadiqan bi kalimah Allah. Yang beriman kepada kalimah dari Allah. Wasayidan dan akan menjadi ketua. Wahasuran dan akan uh, menahan diri dari berkahwin. Wa nabiya minus salihin. Dan uh, seorang nabi dikaren orang salih. Jadi kalimah sayyidan itu ditafsirkan oleh Ikrimah iaitu uh, kata Ikrimah yang ladhi la yaglibuhu al Maksud Al-Sayyid lah ayat tadi diterjemah dalam bahasa Melayunya pemimpin tapi kata Ikrimah, Ikrimah iaitu seorang yang tidak dikuasai oleh sifat marah Abu Darda berkata, aku bertanya, wahai Rasulullah, tunjukkanlah kepada aku amal perbuatan yang akan masukkan aku dalam syurga. Nabi bersabda, janganlah kamu marah. Hadis diriwayatkan oleh Ibnu Abu Dunia dan At-Tamrani al dan Al-Kabir, Al-Mujam Al-Kabir dan al awsat Ibnu At-Tamrani ada Al-Mujam Al-Kabir, ada Al-Mujam al awsat dan ada sahir Dengan sanat yang Hassan. Hadis yang sanat yang khasad. Jadi tak tanya, apakah amalan yang perlu aku lakukan untuk supaya aku dapat masuk syurga? Nabi menjawab kepada Allah Al-Hasan kata, wahai anak Adam, setiap kali kau marah dan kamu tak terkendali, mana kamu tidak mengendali kemarahan kamu. Dan <coughs> nyaris tak terkendali hingga kamu terjerumus ke dalam neraka. Ya bin Adam, kulama wadabta, wasabta, wa yushiku, antathiba, wa taqaw finna. Ya bin Adam, setiap kali kau marah, kamu akan tergelincir. Atau hampir akan tergelincir. Kata kau finar, lalu kamu akan jatuh ke dalam api neraka. Hmm. Ja'far ya bin Muhammad berkata, kemarahan adalah kunci segala keburukan. Kemarahan adalah kunci segala keburukan. Jadi marah di sini adalah marah yang, sebab marah ini diperlukan. Kalau tidak, kita tidak akan membenci mungkap ataupun tidak akan ada jihad. Kalau manusia tidak, tidak ada langsung kemarahan. Sebagai orang Ansar berkata, puncak kedunguan adalah kebengisan dan pemimpinnya adalah kemarahan. Jadi orang yang uh, apa ni, uh, tanda kebodohan itu adalah bengis. Qalba'ud al-Ansar, Rasul Hamq, Al-Hijjah al-hiddat wa qa'idu al-ghadab puncak kedunguan adalah kebengisan dan pemimpin adalah kemarahan mana yang yang membawa manusia menjadi bengis adalah apabila dia ni uh, sentiasa marah siapa yang redha dengan kemudahan tidak memerlukan sopan santun Padahal Sabasan santun itu indah. Jadi terjemahan sopan santun adalah terjemahan kepada al-hilm. Itu sabar. Man radhiya bil jahli istaghna 'anil hilm. Barang siapa yang redha dirinya berada dalam kejahilan maka dia tidak mentingkan uh, sifat al-hilm sabar. Ya? Uh, tapi orang yang yang hanya reda dengan ilmu, dia mentingkan ilmu, maka dia akan mengambil berat tentang sabar. Al-Hilm maknanya tidak cepat marah. Sentiasa, kazmul uh, ghayz dia panggil. Sentiasa menahan kemarahan, mengawal kemarahan dia. Al-hilmu itu indah. Sopan santun. Uh, Ia terjemah sopan santun. Al-hilm. Uh, santun. Sopan itu tidak. Ya, sifat santun. Penyantun dan penyabar. Ya, asalnya sopan itu. Allah Allah. Mungkin bahasa Indonesia menepati. Tapi asalnya bahasa kita. Santun saja. Itu sifat penyantun. Itu penyabar. Mohon Al-Halim. Al-Halim, Allah Ta'ala, Dan antara nama Allah, Al-Sabur, dan begitu juga nama Allah, Al-Halim, iaitu Allah tidak cepat-cepat menghubungi hambanya, sekalipun hambanya melakukan dosa dan mungkar. Sebaliknya dia memberi tangguhan. Mudah-mudahan hambanya ini beriman, hambanya ini Bertaubat Itu mana Al-Halim, Al-Sabur. Padahal santun itu indah, penyabar itu indah dan bermanfaat. Sedangkan kebodohan itu buruk dan berbahaya. Jadi sinonim dia panggil kejahilan ini dengan marah, pemarah. Dan ilmu pula sinonim dengan uh, sabar, penyantun. Jadi orang yang penyabar ini menggambarkan kesedihan. Adapun orang yang marah-marah ini menggambarkan pada kedunguan turun kebodohan. Tidak menjawab orang dungu adalah jawapan baginya. Jadi bila kita berdepan, diam, diam, tidak menjawab orang dungu adalah uh, jawapan baginya. Jadi bila kita berdepan dengan orang yang suka marah, orang yang apa ni, uh, emosi, terlalu emosi, jadi tak fahamlah lah bahasanya dia berada dalam ketidakwarasan. Jadi, Orang yang tak waras ni tak perlu kita berdebat. Balik ni kita berdiam saja. Dikatakan kepada hakim. Si fulan sungguh dapat mengendalikan dirinya. Dia berkata kalau begitu. ia tidak dihina oleh syahwat. Tidak dikalahkan oleh nafsu. Dan tidak dikuasai oleh kemarahan. Hmm. Ha. Okal hakim. Ini ya, sebab dia terjemah. Dikatakan kepada seorang ahli hikmah. Hmm. Hakim sini mana? Seorang ahli hikmah. Ada orang sebut depan dia lah. Tentang seorang yang lain. Ha, Fulan bin Fulan itu aa, seorang yang apa ni aa, dapat mengendalikan dirinya. Ma'amlakhu fulanan li nafsih. ala ida idalah تدل الشهوه kita dia bersemak tuan Assalamualaikum Muhammad fulan min fulan itu seorang yang boleh menguasai dirinya maka dia jawab kalau begitu orang itu pasti seorang yang apa ni yang tidak akan dihina oleh nafsu syahwat maka kalau begitu dia pasti seorang yang dapat mengawal nafsu dia dan uh, tidak dikalahkan oleh orang nafsu dan tidak dikuasai oleh kemarahan uh, jadi bagi orang yang bijaksana tanda no, orang yang yang boleh uh, membawa diri atau orang yang boleh menguasai diri salah satu daripadanya adalah orang yang dia kehidupan yang tidak dikuasai oleh kemarahan selain daripada dia ni sentiasa yang dapat uh, mengawal nafsunya. Sebagian mereka berkata, jauhilah kemarahan kerana ia mengheret kepada pada hina yang minta maaf. Nah, jadi kalau kita suka marah-marah, akhirnya kita terpaksa menghina diri untuk minta maaf daripada orang lain. Kita dah marah dia berlebihan, akhirnya timbul salat dan terpaksa kita menghina diri untuk mohon maaf kepada dia. Dikatakan hindarilah kemarahan kerana ia dapat merosak iman. Sebagaimana sari bunga yang pahit merosak madu. Madu yang manis itu menjadi pahit. Bila jadi pahit, dia tidak tidak ada seri lagi lah. Kerana, kerana madu ni, sebut madu saja tu adalah manis. Tiba-tiba jadi pahit. Ha, maka orang sudah tidak berminat. Maka begitulah juga kemarahan. Iman itu mulia. Iman itu indah. Tapi bila kita beriman, kemudian kita ni emosi, marah-marah. Sikit-sikit marah. -marah. Ha, sikit -sikit marah benda yang maknanya tidak boleh menguasai kemarahan maka keindahan iman itu akan terpadam Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata perhatikanlah sopan santun seseorang pada saat dia marah dan amanahnya ketika dia berambisi ambisi iaitu tamak amanah itu adalah tamak ya, ketika dia nak sesuatu ingini sesuatu Sejauh mana dia dapat uh, mengekalkan sifat amanahnya itu. Jadi sebab itu kalau seseorang itu dalam keadaan tidak ada wang, dan tidak ada sesuatu di depannya untuk direbut, dia dapat menjaga amanah itu biasa. Tapi tak kalau dia diberi amanah, diberi taruhan. Contohnya untuk menjaga wang sejumlah besar wang. Dan... dan uh, uang yang banyak yang ada dalam simpanan dia itu dia jadi benda hari sebagai contohnya dia megang uang masjid dia pegang duit orang lain dalam pada itu dia dapat kontrol diri dia tidak ambil oleh orang maka, maka, dia semanya seorang amanah apakah kamu bisa tahu sopan santunnya apakah kamu bisa tahu santunnya jika dia tidak marah mana belum teruji bila dia ketika dia aa, dapat mengawal kemarahan barulah teruji bahasanya dia memang seorang yang sentut, seorang penyabar. Apakah kamu bisa tahu amanah seseorang itu jika dia tidak berambisi? Ha, jika dia tidak ada orang panggil apa? Tidak berada dalam situasi uh, ketamakan. Dia ya? Ha, sebagai contohnya orang yang dah kita nak tengok seseorang itu apakah dia boleh menahan nafsunya atau tidak. Tengok keadaan dia ketika dia muda. Kerana kalau dah tua ni memang tak ada nafsu lah. Dan dia pun makan pun dah. Walaupun nak makan tapi selera makan dah tak ada. Tapi kalau orang itu seorang yang masih muda, masih bernafsu. Tapi dia dapat kontrol makan, dapat kontrol keinginan dan sebagainya maka sememangnya dia itu seorang yang, yang memiliki sifat sabar dan sifat takut pada Allah dan sebagainya Umar bin Abdul Aziz menulis kepada gubernurnya dengarlah kamu menghukum pada saat marah jika kau marah kepada seseorang maka tahanlah ia tahanlah kemarahan kamu jika kemarahanmu telah reda maka keluarkanlah dan hukumlah dia sesuai dengan dosanya. Maknanya, bila kamu reda marah, barulah kamu putuskan hukuman. Sesuai dengan dengan kesalahan dia lah, jenayah ni. Dan kamu cambuk, mana memukul, merotan lebih daripada 15 kali. Kecuali dalam bak hudud lah. Hudud kena ikut tepat sebagaimana hukuman yang ditetapkan oleh Allah. Ali bin Zaid berkata, Seorang Quraisy berkata kasar, bercakap kasar kepada Umar bin Aziz. Lalu Omar menundukkan kepala beberapa saat kemudian berkata, Kamu ingin agar syaitan menghasutku dengan kepungahan kekuasaan? Dengan berwenang dengan kuasa yang ada pada aku. Lalu hari ini aku mencelamu sebagai besok kamu akan mencelaku. Jadi Omar bin Aziz dia mencapkan begitu kepada orang marah pada dia. Kamu mungkin ingin aku turut marah seperti kamu. Di kalau aku marah, mana besok kamu akan mencela aku. Rupa-rupanya Umar bin Abdul Aziz. Uh, uh, orang kata apa? Indah kabar berupa. Ya, nah, orang selalu sebut dia ni khalifah yang adil, khalifah yang baik. Rupa-rupanya pemarah juga. Uh, adakah kamu ingin begitu? dengan marahku itu aku bereaksi di luar kawalan lalu kamu akan menghina aku dan tidak sekali-kali sebab itu Allah Abdul Aziz, walaupun orang itu kata kasar kepada dia dia tidak balas dengan kekasaran juga dan insyaAllah nanti kita sambung lagi masih ada lagi beberapa -mah perenggan lah Wallahu'alam bisawab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kembali insyaallah